Weh, dia orang reverse saya ni, Pak Bos. Siapa? Dia orang reverse? Oh, dia ke kanan? Dia boleh macam. Morning. Oi. Langgar kepala aku. Kayu jatuh, guys. Dahan besar punya. Oi, shortcut. Alah. Ui. Ui. Aduh. Ui. Tak apa, tak apa. Hilang dia orang dan. Depa laju. Nice dan. Oh, hari ni oh, line up. Kau tengok tu. Ha, depan ada John. Sebelah aku ada model Levi's. Konai, konai. Let's go. Masuk mata apa sih? Aduh, mata aku sakit. Eh, apa khabar? Alhamdulillah. Okay, sama gaya Sarah dengan anak dia. Sama gaya Hulama. Okay, Moon. Sorry, guys. No worries. Okay. Kan tak record. Tak tahu, bergelap lagi. Kedua-dua ada kiri kanan dia, aku dah tengah. Kanan, kiri, kanan. Kanan pun okey, kiri pun okey. Amai, guys. Okey, bang. Legend. Pergi, apa, bang? Jom. Nanti datang kedai esok lah. Kita try tengok. Esok buka. Buka. Jalan je, jalan je. Sampai jumpa dia orang. Come on, Jal. Tunggu mi, tunggu mi. Oh, orang tak ambil gambar dia weh. Sialah. Balik Andy, balik Andy. Hari ni Rijal, akan kita Rijal. Dia nak record aku pula hari ni. Kanjal. Usual suspect, guys. Aduh, langgar pokok, guys. Sebaik ada bus. Steep ni. Nice. Kejap, kejap. Ya, telefon. Hello. Aku baru sampai kat sekolah, Hatamas.
Okey okey, turun sana jumpa jumpa taman eh. Masuk sungai guys. Ciao. Dah. Oi, baik sedap ah.